bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana tuan-tuan dan puan-puan kita sudah melaksanakan tanggungjawab dan amanah perintah daripada Allah dengan menunaikan salat Isya secara berjemaah dan seterusnya salat-salat sunat yang didirikan oleh tuan-tuan dan puan-puan sekalian. InsyaAllah kita akan kembali kepada kuliah kita, iaitu tentang konsep dan konteks dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita menyebut manhaj dakwah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dakwah tersebut sebenarnya lebih banyak menjurus kepada proses pendidikan dan proses tarbiyah, supaya menerusi pendidikan dan tarbiyah dapat menjadikan manusia ini baik, menjadikan manusia saleh, menjadikan manusia yang sempurna dan berdisiplin. Bila kita menyebut baik dan saleh, konteks mana sebenar yang sedang kita bicarakan? Tarbiyah, pendidikan yang dibawa melalui dan menerusi dakwah Rasulullah nak menjadikan manusia baik dan saleh pada akidahnya, nak menjadikan manusia baik dan saleh pada syariat dan peraturan-peraturannya, nak menjadikan manusia baik dan saleh pada adab, pada etika, pada akhlak yang kita istilahkan sebagai tasawufnya. Bila inilah peranan yang dimainkan oleh dakwah Nabi menerusi pendidikan dan tarbiyah tersebut, benda pertama yang saya nak sebutkan kepada tuan-tuan dan puan-puan menerusi slot yang kedua ini ialah kebergantungan secara terus, bukan sahaja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan lebih jauh para utusan-utusan Allah sebelum ini yang namanya para nabi dan para rasul. Bila tuan-tuan membuka surah Asy-Syu'ara, di dalam surah Asy-Syu'ara banyak dipaparkan dan dirakamkan oleh Allah kisah pendakwahan dan pentarbiyahan para rasul-rasul terhadap kaum, kabilah dan suku masing-masing. Bahkan Allah merakamkan 5 kali perkataan yang sama yang diucapkan oleh para rasul tersebut, iaitu wama as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Dan sesungguhnya aku sesekali tidak pernah meminta upah, aku sesekali tidak pernah meminta imbalan, aku sesekali tidak pernah meminta imbuhan atas kerja-kerja dakwah yang telah dilakukan ini, kecuali apa yang diminta, apa yang diharapkan oleh para nabi dan para rasul utusan-utusan Allah ini, in ajriya illa ala rabbil alamin. Redha dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala atas tugas dan kerja dakwah yang mereka lakukan. Perkataan seperti ini Allah rakam 5 kali di dalam surah Asy-Syu'ara. Ada di dalam ayat 109, ada di dalam ayat 127, ada di dalam ayat 145, ada di dalam ayat 164, dan ada di dalam ayat 180. Surah yang sama. Pada ayat 109 perkataan seumpama ini diucapkan oleh Nabi Nuh alaihi salam. Pada ayat 127 perkataan seumpama ini diucapkan oleh Nabi Hud alaihi salam. Pada ayat 145 diucapkan oleh Nabi Saleh alaihi salam. Pada ayat 164 diucapkan oleh Nabi Lut alaihi salam.
Dan pada ayat 180 diucapkan oleh Nabi Syuaib alaihi salam. Semuanya sama, tanpa dikurangi satu huruf dan ada perbezaan walaupun satu baris. Wa ma as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Walaupun dilawan, walaupun ditentang, walaupun ditohmah, walaupun diejek, walaupun diperlakukan apa saja, baik ke atas fizikal, baik ke atas emosi, Rasul-Rasul demikian mengucapkan perkataan yang sama. Kerja-kerja dakwah yang dibuat ni tanpa meminta upah, imbuhan dan imbalan, kecuali mengharapkan rahmat dan redha daripada Allah. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah untuk mengatakan demikian. Cuba tuan-tuan rujuk di dalam surah Sad ayat yang ke-86. Qul ma as'alukum alaihi min ajr wa ma ana minal mutakallifin. Qul, katakanlah wahai Muhammad, Allah yang minta Nabi Muhammad untuk mengucapkan perkataan ini. Kepada siapa? Kepada ketua-ketua dan kepala-kepala musyrik. Aku sesekali tidak pernah meminta upah, imbuhan dan imbalan atas kerja dakwah ini. Wa ma ana minal mutakallifin. Dan aku bukanlah seseorang yang mengada-adakan. Maksudnya apa? Nabi berdakwah kepada agama ini bukanlah semata-mata datang daripada fikiran Nabi. Bukan agama ini datang daripada ideologi Nabi. Bukan agama ini datang daripada fantasi dan khayalan Nabi. Bukan agama ini datang daripada khurafat dan dongingan-dongingan yang sengaja dicipta dan dikreat oleh Nabi. Tetapi yang didatangkan oleh Nabi untuk mendidik dan mentarbiah manusia adalah datang daripada Tuhan pencipta sekalian manusia. Bahkan lebih jauh datang daripada pencipta kepada sekalian alam yang ada, Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang Nabi sampaikan ini adalah firman Allah, kalam Allah, perkataan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan maksud mengada-ngada di sini, Nabi tidak pernah berniat atau untuk melakukan perubahan pada kalam-kalam ini, baik dari sudut penambahan atau baik dari sudut pengurangan. Semuanya sempurna, semuanya komplit sebagaimana yang diterima oleh Nabi. Nabi tak menambah-nambah dengan benda yang lain, dan Nabi tak menghilangkan dengan mengurang-ngurangkan ayat tertentu. Bahkan lebih jauh, Nabi tidak pernah menyembunyikan walaupun satu huruf, walaupun satu baris. Semata-mata dengan andaian mungkin ada di luar sana yang menganggap ada sebahagian ayat Nabi sembunyikan untuk dirinya, tak sebab ke orang. Ada sebahagian ayat Nabi sembangkan untuk ahli keluarganya, jangan bagi tahu ke orang. Ataupun Nabi berikan beberapa ayat kepada sahabat-sahabat terdekat dan sahabat-sahabat khusus, jangan cerita ke orang lain. Andaian-andaian ini semua tidak berasas dan tidak benar sama sekali. Bahkan tugas sebagai seorang Rasul dari sudut pentablighannya, Nabi dah menyampaikan dengan sebaik dan sesempurna mungkin tugasan beliau sebagai seorang utusan Nabi dan Rasul yang terakhir, tanpa meminda-minda dari sudut penambahan, pengurangan dan penyembunyian terhadap fakta kalam Allah tadi. Ini penting untuk kita hayati. Bila mana perkataan seperti ini diucapkan oleh Nabi-Nabi dan Rasul sebelum ini, yang mana Nuh berdepan dengan penyembah-penyembah berhala dan idola, yang mana Hud berdepan dengan manusia-manusia yang memisahkan antara kehidupan duniawi dan ukhrawi,
manusia-manusia yang sudah tidak beriman akan adanya hari pengadilan dan penghisaban, yaitu hari akhirat. Mereka yang melupakan hakikat penciptaan manusia oleh Allah. Bagaimana Nabi Allah Saleh berdepan dengan kumpulan-kumpulan yang masih mengekalkan adat, kebudayaan dan tradisi nenek moyang dalam kehidupan beragama mereka. Nabi Saleh berdepan dengan mereka-mereka yang tidak mempercayai kenabian dan kerasulan. Bahkan lebih jauh meminta mukjizat. Bila didatangkan mukjizat, mereka menafikan dan membunuh mukjizat yang didatangkan. Bahkan secara lebih luas, mereka berani mencabar datangnya musibah daripada Allah. Wahai Saleh, bilakah musibah Tuhanmu akan datang kepada kami? Bilakah musibah Tuhanmu akan muncul kepada kami? Satu perbuatan yang celupar dan amat biadab bila seseorang mengundang datangnya kemurkaan Allah atas dirinya. Itulah umat Nabi Saleh. Bagaimana Nabi Lut berhadapan dengan revolusi sosial, satu amalan yang jauh tersimpan daripada fitrah kemanusiaan yang telah ditetapkan oleh Allah. Menyukai sesama jantina, lelaki dan lelaki, perempuan dan perempuan. Kemudian pada zaman Nabi Syuaib munculnya golongan yang menipu dalam ekonomi, menipu dalam neraca, menipu dalam takaran, menipu dalam timbangan. Lebih jauh ada yang berada di sudut-sudut dan persimpangan jalan, mengganggu ala-ala gangsterisme manusia-manusia yang melewati kawasan tersebut. Bahkan lebih jauh sekiranya mereka menginginkan sesuatu, mereka merampas, mereka mencuri, mereka merompak barang-barang manusia-manusia yang melalui kawasan tersebut. Bahkan Ashabul Aikah yang ada pada zaman Nabi Syuaib juga telah melakukan khurafat yang cukup besar dengan menjadikan pokok dan tumbuhan-tumbuhan yang subur di satu tempat sebagai sumber ritual dan permohonan hajat-hajat mereka. Tetapi benda ini telah diselesaikan tugasnya pada zaman nabi-nabi tersebut. Benar, tuan-tuan. Tugas mereka sudah selesai. Tugas mereka sudah sempurna atas nama Nabi dan atas nama Rasul. Tetapi kelangsungan daripada dosa-dosa tersebut tidak pernah berakhir, tuan-tuan. Kalau zaman Nabi Nuh adanya penyembahan berhala dan hukuman Allah, banjir besar, ribut besar, taufan besar, tak pernah sama sekali mematikan amalan ini, kecuali yang mati cuma penganut-penganutnya. Yang melakukan penyembahan lingkup, yang melakukan penyembahan mati lemas, yang melakukan penyembahan mati tenggelam. Tetapi amalan ini tak mati, tuan-tuan. Amalan ini berterusan. Bahkan kalau zaman Nabi Nuh cuma ada 5 berhala, zaman kita ada 3 ke ada 1, tuan-tuan? Ada 1 je ke berhala zaman kita ke ada 3? Ada berapa, tuan-tuan? Tak larat nak kira, tak larat nak bilang. Tak payah ambil seluruh dunia, ambil kawasan KL Selangor saja, mampu tak bilang? Pi situ 1, 2, 3, 4, letih dah ustaz, 1 pun tak habis. Hidup lagi. Allah bawa pada zaman ini, Allah bawa pada zaman kita. Yang memerlukan pendakwah-pendakwah pada zaman kita memiliki karakteristik seperti dakwahnya Nabi Allah Nuh. Kita kena ada tokoh-tokoh pendakwah yang bawa pendekatan dan karakteristik Nabi Allah Nuh bagaimana yang dilaluinya. Zaman Nabi Allah Hud, orang dah tak percaya adanya hari kiamat. Mustahil pada akal seawal Nabi Hud orang tak beriman dah kehidupan selepas mati. Tapi itulah hakikatnya. Bukan hari ini saja ada sebahagian golongan yang tak percaya selepas mati kita akan dihidupkan balik. Tapi benda ni dah berlaku pada zaman Nabi Allah Hud. Mereka mengagungkan keduniaan, mengagungkan material.
melebihi kerohanian tentang adanya hari kebangkitan. Dan kita juga memerlukan tokoh-tokoh pendakwah yang membawa peranan dan karakteristik seperti dakwah Nabi Allah Hud. Dan begitu jugalah perumpamaan-perumpamaan kepada nabi-nabi yang berurusan dengan umat masing-masing.